Hello, good morning. Assalamualaikum semua. Siapa yang tengok ni, saya tengah belajar untuk trading and saya tengah tengok market dan korang boleh tengok macam mana saya trade. Tapi saya just nak share je lah, kan? Bukannya nak tunjuk saya pandai ke apa ke. Just lagi nak cuba je lah. Tapi market tak cantik lagi ni. Kita tengok ni. Okay. Bila hari Ahad, dia macam kebanyakan trader dia tak trade lah. Dia rest. Tapi boleh nak trade tapi kena tengok market yang sesuai. So saya pilih mana yang saya rasa okey. Kalau tak okey, saya takkan trade. Okey, boleh tengok graf. Okay, kalau graf macam ni kan, pukul 11 tadi cantik, pukul 11 minit tadi pun cantik, pukul 10 nak ke pukul 11 pun cantik, pukul 10.55 pun okey. So kalau macam ni kan stagnan kan, so kita kurang ataupun saya jangan trade lah. Ini kecil-kecil ni dua cian. Macam bahaya sikit lah kalau nak trip. Kita tengok yang ni pula. Oh, ni kecil-kecil ni.